Jadi subhanallah, saya Tuhan, yang paling penting ialah kita puji, kita syukur pada Allah pada setiap tahun Allah tambahkan usia kita. Kita tambahkan usia, Allah tambahkan usia kita untuk dua perkara. Yang pertama, kita menambah ketaatan kita kepada Allah. Yang kedua, untuk kita memohon keampunan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Saya Muhammad. Jadi tuan-tuan, itulah benda yang kita kena buat. Dan salah satu daripada perkara yang disebut sebagai ketaatan ini ialah ketaatan dalam mentaati pemimpin yang kita baca dalam kitab Riyadhus Salihin kita ni. Kita masih berada pada bab yang ke-80, bab kewajipan mentaati pemerintah dalam perkara yang bukan maksiat dan haramnya mentaati mereka dalam kemaksiatan. Yang wajib taat disebut taat kepada pemerintah ni pada perkara-perkara yang bukan maksiat, perkara-perkara yang ketaatan. Tetapi dalam bab kemaksiatan haram taat, bertembung di antara perintah Sayyidina Muhammad, pemerintah dan juga perintah daripada Allah, maka wajib taat kepada perintah daripada Allah. Kita berada pada hadis yang ke-669. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma. Allahumma salli Muhammad. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul sallallahu alaihi Muhammad kunna idza bay'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'ati yaqulu lana fi mastata'tum. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Siapa Ibnu Umar? Anak kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nama dia Abdullah Ibni Umar radhiyallahu anhu. Salah seorang daripada anak Sayyidina Umar yang menonjol. Yang menonjol. Dia ada ramai-ramai itu ada seorang yang ke depan. Sehingga kan dia pernah dicadangkan oleh Sayyidina Muhammad, oleh orang Islam untuk menjadi khalifah. Dia pernah naik nama dia untuk jadi khalifah, cadang kepada Sayyidina Umar untuk jadi pengganti kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Tapi Sayyidina Umar kata cukup aku seorang sudah. Dia tak bagi, dia cukup tak bagi. Jadi Allah SWT, anak dia nak jadi ulama, dia tak mau anak dia jadi umara, dia tak mau anak dia jadi pemimpin, dia nak anak dia jadi ulama. Jadi Sayyidina Muhammad, anak dia yang menonjol ialah Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Anak dia ramai lagi, tapi yang duk dengar selalu ni yang ni lah. Dan dia sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling banyak, antara yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang kedua selepas daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi betul lah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kita pun nak kena ada wakil dalam keluarga kita lagu tu. Paling tidak ada seorang yang dia ni sallallahu alaihi Muhammad jadi pewaris Nabi. Ramai-ramai bagi ada seorang jadi pewaris Nabi. Kan sallallahu Muhammad. Kita nak bagi kemas keluarga kita tu elok kemas. Yang jadi profesional ada, yang jadi sallallahu Muhammad businessman hebat ada, yang jadi apa, biar seorang jadi ulama. Ada seorang jadi ulama. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli Muhammad. Dulu waktu duk cari nama anak tu, jumpa dengan Tok Guru anak saya semua. Dia kata pilih nama anak ulama seorang dia tak. Dia duk pilih nama. Nama ikut sedap kita lah kan. Apa nama? Itu kita. Nama ulama seorang. Kok yang seorang tu jadi ulama. Ini kita kata. Tu yang akhirnya tu yang akhirnya cari yang orang duk buah nama ikut dannya. Kena buah seorang jadi.
Adik duduk kat meja apa? Boleh. Boleh. Duduk kat bawah nak. Buat ni. Dia duduk sekali dia bergerak, dia berenggut. Sekali dia berenggut. Habis. Jadi yang Sayyid Muhammad dalam ramai-ramai Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma jadi seorang sahabat Nabi yang banyak meriwayatkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bila anak beranak dia jadi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka digelar radhiyallahu anhuma. Kalau radhiyallahu anhu, semoga Allah redha pada dia, laki-laki. Radhiyallahu anha, mudah-mudahan Allah redha pada dia, yakni perempuan. Disebut. Kalau Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, sebut. Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha. Ha tu pasal perempuan. Kalau hu, laki-laki, dia laki-laki. Huwa, hu. Selalu kalau kita jumpa sahabat Nabi yang laki-laki, radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu. Kalau dua-dua beranak, dua-duanya sahabat Nabi, macam ni Sayyidina Umar sahabat Nabi, anak dia pun sahabat Nabi juga, kita panggil radhiyallahu anhuma. Semoga Allah redha atas kedua mereka. Kalau ramai-ramai sebut nama semua sahabat-sahabat Nabi semua, telah disampaikan kisah ini. Contohnya, berada bersama dengan Nabi pada ketika tersebut Sayyidina Anas bin Malik, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Osman radhiyallahu anhum. Semua mereka. Tu kena cerdik lah. Bila kita duduk baca tu, orang tahu kata kita di sini, ni orang mengaji sikit lah, mengerti sikit lah. Kan? Sayyidina Muhammad Nabi. Itu keadaannya. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Dalam usia dia banyak duduk berdamping dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasal kakak dia merupakan isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kakak dia isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia banyak duduk dengan kakak dia. Bila dia duduk dengan kakak dia, maksud dia duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi subhanallah, pernah satu hari dia mimpi, dia naik satu, Allahumma salli Muhammad, macam burdah, macam kain yang besar, kemudian berterbangan dalam syurga. Lalu Allahumma salli ala Muhammad, kata Allahumma salli ala Muhammad, Sayyidatina Zainab berjumpa dengan Nabi SAW, cerita mimpi adik dia. Nabi SAW kata, kalau dia jadi orang yang banyak qiyamul lailnya, maka dia akan jadi ahli syurga. Dia akan jadi orang syurga. Jadi subhanallah, bila dia dengar macam tu, dia jadi orang yang tak pernah meninggalkan qiyamul lail, dan dia jadi seorang yang sangat terkenal dengan banyaknya qiyamul lail. Selain pada tu, dia seorang yang sangat banyak sedekah. Terlalu banyak sedekah dia. Pernah satu ketika orang hadiahkan kepada dia 1 dinar emas dan selai pakaian tebal musim sejuk. Waktu dia keluar dari rumah dia, dapat duit sikit, orang bagi sedekah kat dia dengan dapat 1 selai. Lepas tu bila jumpa balik, tengok-tengok dia tak ada duit pun, tak ada baju tu pun tak ada. Waktu dia pergi, orang bagi kat dia tu, waktu dia balik tu dia sedekah dah kat orang. Cerita sangat kuat dan banyak sedekah. So Ibnu Umar terkenal dengan 2 karakter yang sangat hebat. Yang pertamanya ialah orang yang banyak qiyamul lail, yang keduanya ialah orang yang banyak sedekah. Jadi Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu anhu cerita, kunna idza
bay'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila kami membai'ah Nabi sallallahu alaihi wasallam, membai'ah Rasul sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'ati, untuk kami dengar dan untuk kami taat. Bila kita berbai'ah, dia ada dua Allahumma salli ala Muhammad, tindakan, dua perkara yang kita kena buat bila kita bai'ah. Bai'ah ni apa? Bai'ah ni janji setia. Janji setia. Dia satu sunnah yang telah kita tinggalkan. Bai'ah boleh berlaku daripada rakyat kepada kepimpinan Islam. Pemimpin-pemimpin Islam yang taat, kita boleh bai'ah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Kemudian bai'ah juga boleh berlaku kepada pemimpin-pemimpin setempat, pemimpin Islam. Bai'ah juga boleh berlaku kepada guru-guru kita, ulama-ulama. Bai'ah, maksud bai'ah ni janji setia. Nabi SAW melakukan bai'ah dengan para sahabat dalam beberapa keadaan. Yang pertama, pembai'atan yang berlaku untuk janji untuk ikut Nabi SAW. Bai'ah ni berlaku antaranya disebut sebagai bai'ah Aqabah, yang pertama dan yang kedua. Para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ridwanullah alaihim ajma'in ikat setia janji nak ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mai daripada Madinah, mai pada Yathrib, mai untuk haji, jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu depa ikat bai'ah. Yang kedua, bai'ah untuk berhadapan dengan apa saja tentangan dalam peperangan. Contoh yang berlaku kepada Nabi SAW dalam dua peristiwa. Yang pertama, Bai'atul Ridwan sallallahu alaihi Muhammad, dalam peperangan Badar, dan Allah SWT bai'ah yang berlaku kepada Nabi SAW, Allahumma salli Muhammad, ketika peristiwa di Muhammad apa? Muhammad waktu Nabi SAW nak masuk, peristiwa di Hudaibiyah. Bai'ah Hudaibiyah tu berlaku waktu Nabi SAW dan para sahabat nak masuk untuk buat umrah, tiba-tiba terhalang. Sayyidina Osman masuk ke Mekah, tiba-tiba tak keluar-keluar lama kat tu. Dia duk jangka Sayyidina Osman telah dibunuh, maka berbai'ahlah para sahabat ni. Kemudian dia nak masuk ke Mekah. Kalau apa jadi saja, maka dia akan sama-sama hadapinya. Itu berlaku bai'ah. So ini paling minimum dua bentuk bai'ah yang berlaku di antara Nabi dengan para sahabat. Dan dalam apa saja bai'ah ni ada dua perkara paling kurang yang Sayyid Muhammad dia sebut. Yang pertama, sami'na, kami dengar. Apa saja perintah daripada Nabi SAW, mereka akan dengar. Dan daripada dengar tu apa ni? Wa ta'ati, kami taat. Apa saja yang kami dengar daripada Rasul SAW, kami akan taat. Nah, saya Muhammad. Tapi baliklah kepada atas tu. Ati Allah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum. Ati Allah, taatlah kepada Allah. Wa ati'ur Rasul, dan taatlah kepada Rasul. Wa ulil amri minkum, dan pemimpin-pemimpin daripada kalangan kamu. Berbai'ah dah. Bai'ah dah. Bai'ah dekat siapa? Dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka taatlah, sebab ketaatan kepada Nabi ketaatan yang mutlak, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam takkan perintah pun kepada perkara-perkara yang maksiat. Tapi kalau kita bai'ah kepada pemimpin-pemimpin kita, pemimpin-pemimpin muslimin, di sana mungkin ada khilaf yang dia buat. Ada khilaf. Sayyid Muhammad untuk dia terpaksa buat apa satu tindakan, contoh mai buat Sayyid Muhammad majlis yang ada maksiat. Yang perintah kita untuk pergi. Kita ni ada maksiat dalam ni.
Nah, maka walaupun di sana ada sami'na wa ata'na, tapi tidak ada ketaatan kepada perkara maksiat. Nah, balik pada yang tu pula. Sebab bertembung di antara apa yang Allah perintah. Allah perintah kita jangan buat yang ni. Nabi dia suruh buat yang ni, tapi dalam tu ada maksiat, maka tak boleh taat. Lalu subhanallah, Nabi SAW, dia semua para sahabat kata sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat. Nabi SAW yaqulu lana, maka Nabi SAW pun jawab balik dekat kami, fi mastata'tum, dalam batas yang kamu sanggup, takat mana kemampuan kamu. Jadi hadis ini menerangkan bahawa kewajipan untuk mendengar dan taat itu berdasarkan kepada ukuran maksimum kemampuan kita. Allah berfirman, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u. Surah At-Taghabun ayat 16. Bertakwalah kamu kepada Allah mengikut kesanggupanmu dan dengarlah serta taatlah. Di sana ada benda yang tak mampu untuk kita buat, walaupun kita boleh buat, walaupun kita kena buat. Contoh kekurangan dia, sakit, kan Ustaz Muhammad. Pemerintah kata kita apa? Semua daripada kalangan kita kena keluar untuk pergi perang, contoh. Kena taat dah ni. Perang lawan musuh Islam. Siapa pagi ni surah tak ada dah. Semalam majlis lawan. Allah Ustaz Muhammad. Perintah suruh pergi perang. Wajib taat lah. Wajib taat. Sebab ada dosa besar melarikan diri daripada medan perang. Ada beberapa orang sahabat yang tak turut ikut serta dalam perang Allahumma salli ala Muhammad, Tabuk. Waktu tu musim panas. Waktu tu buah-buahan pula, kurma pula berbuah lebat. Salli ala Muhammad. Aduh subhanallah, salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ada di kalangan sahabat yang tak pi, menguzurkan diri, kena boikot, kena pulau berapa lama sampai turun perintah Allah. Ustaz Muhammad. Jadi, tapi bila diperintahkan untuk turun perang, pergi perang. Ada di kalangan sahabat yang, ada di kalangan kita yang sakit, maka di sana ada keuzuran. Oh, nak pi juga ni walaupun sakit, nak pi juga. Tak payah pi lah. Pasal apa? Pasal anak di sana ada keringanan kepada orang yang sakit. Maka di sana ada sami'na wa ata'na, tapi fi mastata'tum, sekadar kemampuan kamu. Nak sedekah, kita kena keluar ni sedekah ni. Banyak kelebihan sedekah. Kerajaan apa, pemerintah Islam kita kata apa? Kita kena ni nak buat sama-sama, kita nak buat ni apalah benda-benda apa kan. Kita pun sami'na wa ata'na, tapi duit ada cukup-cukup untuk nafkah kepada ahli keluarga, sikit cukup tu aja. Maka waktu tu fi mastata'tum, buatlah sekadar daripada kemampuan kamu. Jadi kita faham dekat situ, di sana walaupun ada sami'na wa ata'na, kami dengar, kami taat dalam bai'ah bahkan kepada Nabi SAW sendiri pun, tapi di sana ada fi mastata'tum, masuk dalam batas yang kamu sanggupi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadis berikutnya an Ibni Umar radhiyallahu anhuma wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma aidan, juga daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu menyebutkan, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada, sami'tu, aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kata Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, man khala'a yadan min ta'atin laqiyallahu yawmal qiyamah wa la hujjata lahu wa man mata wa laysa fi unuqihi bai'atun mata mitatan jahiliyah. Barang siapa yang mencabut tangannya daripada ketaatan,
maka dia akan bertemu Allah pada hari kiamat dalam keadaan dia tidak memiliki hujah ataupun alasan. Dan barang siapa yang mati sedang pada lehernya tidak ada bai'ah, maka dia akan mati dalam cara jahiliah. InsyaAllah kita akan bincang pada pertemuan kita yang akan datang. Mudah-mudahan jadi manfaat kepada kita. Saya minta ampun, minta maaf salah dan silap. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waj'alna min ibadikas salihin siratal mustaqim. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ada yang tanya tentang boleh tak nak sambut tahun baru, kan? Jadi subhanallah, tuan-tuan saya semua dia kata tiap kali masuk tahun baru ni ada azam baru. Azam baru sempena dengan tahun baru. Kita tak boleh nak sambut tahun baru. Nak sambut tahun baru ni, Allahumma salli Muhammad, dia terkait dengan amalan orang-orang Nasrani atau orang-orang Kristian. Pasal mereka menyambut, Allahumma salli Muhammad, akan kelahiran Nabi Isa alaihi salam. Tahun ini digelar sebagai tahun Masihi. Tahun Masihi ini Al-Masih. Al-Masih yakni Allahumma salli Muhammad Isa ibni Maryam alaihi salam. Nabi Isa alaihi salam. Jadi sambutan itu kalau sambut itu masuk sama macam yang mereka buat. Sehingga digabungkan pula dengan beberapa amalan yang lain. Nombor satu, dia bunyi loceng, dong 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 dong, dong dong bunyi loceng tu, itu adalah ritual orang Kristian. Bila ada sampai waktu sembahyang dia bunyi loceng tu. Yang keduanya tiupan trompet. Tiupan trompet itu dia ada kaitannya dengan sallallahu alaihi Muhammad, orang-orang Yahudi nak pergi sembahyang. Yang ketiganya api, ada kaitan pula dengan orang-orang Majusi yang bunga api. Jadi subhanallah sebagaimana saya sampai katanya semuanya ada macam tiru macam orang. Baik, Allahumma salli datang. Kalau ada i'tiqad sambut macam depa, maka jadi tersyabuh. Tapi dah esoknya cuti. Dah esok tu cuti, dan terbiasa kita ni dengan malam cuti tu kita akan keluar ramai-ramai. Keluar ramai-ramai bawa keluarga apa semua sebagainya. Maka subhanallah semua nak mengisi malam tu dengan majlis, buatlah. Tak apalah. Bukan majlis nak pergi sambut. Tuan-tuan tahu, saya ada terbaca ataupun saya dengar satu kisah pasal Allahumma salli Muhammad, pasal orang-orang Kristian. Pada malam sambutan tahun baru mereka tu, dia tak sama dengan sambut tahun baru apa Cina. Sambut tahun baru Cina ni dia, Allahumma salli Muhammad, dia lebih pada budaya. Dia tak ada kaitan dengan agama. Tapi dalam bab sambut tahun baru yang ni, dia ada kaitan dia pasal dia terkait dengan Allahumma salli Muhammad agama Nasrani ataupun agama Kristian. Tapi subhanallah, kita ni dah jenis nak kena keluar juga. Kalau kita tak isi tempat tu, ada orang akan isi. Kalau kita tak pi buat, malam saya duduk sembang dengan pimpinan kerajaan negeri Kedah, pasal apa kena buat juga, pasal apa yang kena buat majlis sampai banyak-banyak tempat. Di Sungai Petani buat, di Jitra buat, di mana Pendang buat banyak tempat. Pasal apa buat di hujung tahun? Pasal apa pi Muhammad buatnya macam nak sambut tahun baru? Pasal apa? Dia kata, ustaz, kalau kita tak buat tempat tu, lagi ada orang pergi buat tempat tu. Tak? Kalau kita tak pergi buat majlis salawat kat tempat tu, ada orang akan pergi buat konsert kat tempat tu.
Jadi sebelum orang pergi buat konsert tu, baik kita pergi buat tu. 3 hari kita buat. Tak mau bagi nampak kata sambutan tu sambutan nak sambut tahun baru, kita buat 3 hari. Ambil 29, 30, 31. Begitu. Jadi orang yang nak keluar juga pergi majlis selawat. Kita tutup ruang-ruang dia untuk adanya program-program maksiat, kan? Jadi kalau macam bila buat betul lah. Dia buat. Dia tak ada masalah apa. Allahumma salli Muhammad. Jadi akan tetapi kita kena ingat bahawa tahun yang perkiraan Allahumma salli Muhammad, nama tahun Masihi, Hijri, ini nama. Masihi, Hijri ini nama bagi tahun ataupun jenis nama bagi tahun. Adapun perkiraan tahun itu dia panggil Syamsiyah dan Qamariyah. Perkiraan dia Syamsiyah dan Qamariyah. Syamsiyah perkiraan yang mengikut pergerakan matahari. Qamariyah perkiraan kalender yang mengikut pergerakan bulan. Jadi dua perkiraan ni ada dah dan Allah i'tiraf. Sebab tu dalam kisah Ashabul Kahfi Allah sebut 300 campur 9. Pasal apa 300 campur 9 Ashabul Kahfi tidur? Pasal kalau kira ikut perkiraan Qamariyah, depa tidur 300 tahun. Kalau ikut perkiraan Syamsiyah, depa tidur 309 tahun. Jadi Allah sebut 300 campur 9. Maksudnya Allah iktiraf dua-dua jenis perkiraan. Tapi kalau orang ambil dia dan letak dia sebagai ritual agama, depa yang buat salah tu, bukan Allah yang salah. Boleh faham ke maksudnya? Depa yang pergi buat bagi jadi salah. Dia kata Syekh Zainul Asri, Allahumma salli ala Muhammad, dia kata pasal apa di hujung-hujung di akhir zaman ni orang banyak pakai kalender Masri. Kita ada kalender kita sendiri, kalender Sayyid Muhammad Hijri. Kita semua pakai, tak terlupa. Sampai negara Arab pun lah ni pun kita tengok dia pakai kalender Masri. Pasal apa? Pasal nak sentiasa peringatkan kepada kita bahawa kita berada di akhir zaman yang nanti akan muncul Nabi Isa alaihissalam. Kita getting ready, kita get ready. Satu signal dia, satu isyarat Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Tapi Nabi Isa dia tak ikut bawa syariat dia. Dia akan ikut bawa syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia peringat kita lagu itulah. Kita duduk akhir zaman ni. Sebab Al-Masih bukan sebab kita sallallahu alaihi Muhammad, bukan sebab kita nak ikut orang Kristian, tetapi dah kita terpaksa, kita dipaksa untuk ikut. Kita nak buat jalan, semua kita ikut yang tu. Ikutlah dalam keadaan kita tak terkait, tak ada kaitannya dengan apa ni kepercayaan depa, tetapi nak peringat akhir zaman nanti Nabi Isa akan turun. Al-Masih itu akan turun dan kita akan berjumpa kalau panjang usia kita, insya-Allah. Gitulah keadaan dia. Maka Sayyid Muhammad dia bertanya, semalam ustaz pi sambut tahun baru ke? Saya semalam pi majlis selawat. Majlis selawat. Duduk kata kat depa, selawat dah selawat kuat-kuat. Duduk rumah tak ada nak selawat kuat-kuat lagu tu. Duduk kat dalam majlis tu selawat kuat-kuat. Malam hari ni suara tak ada. Insya-Allah mudah-mudahan jadi manfaat. Wallahu subhanahu wa taala a'lam. Terima kasih banyak. InsyaAllah kita